Welcome to Tila Subras Kitchen. Hari ini kita nak tengok nasi goreng tiga bahan, pedas dan padu. Nasi perlulah dileraikan. Kalau boleh guna nasi yang dah sejuk, jangan guna yang panas. Kalau guna panas, dia jadi lembik. Bahan yang diperlukan untuk buat nasi goreng tiga bahan ni ialah ikan bilis segenggam, cili padi dan cili kering. Saya guna 3 biji hijau, 3 biji merah dan 1 cili kering dan 6 ulas bawang putih. Sekarang kita blend kasar bahan ini. Tiga bahan yang telah diblend kasar. Sekarang jom kita tengok cara memasak. Panaskan kuali. Masukkan minyak. Untuk panas nasi goreng, minyak tu kena lebih sikit baru dia boleh masak bahan kita ni, bahan lain kita ni, dan dia boleh cover untuk nasi tu tak jadi kering. Okey, minyak dah panas, kita masukkan bahan blend. Kalau anda tengok cili saya dah betul-betul garing, dah bertukar warna, baru saya nak masukkan nasi. Daun rata dulu, baru letak air sikit. Air tu untuk kita letak garam kalau tak cukup. Ya, nasi goreng tiga bahan saya dah siap. Oleh kerana nasi goreng ni tak ada sayur, kita makan dengan ulam sayur dan tumis. Thanks for watching.